Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik enggan mengulas isu pembelajaran tulisan Jawi di sekolah vernakula. Ahli Parlimen Simpang Renggam itu terus beredar meninggalkan sidang media sebaik soalan berkenaan diajukan pengamal media sebelum memasuki kenderaan rasminya selepas sesi lawatan ke Sekolah Menengah Kebangsaan Keramat Wangsa di Kuala Lumpur pada Khamis 2 Januari. Sebelum ini, Kabinet mengekalkan keputusan untuk meneruskan pembelajaran tulisan Jawi dalam subjek Bahasa Melayu kepada murid tahun 4 di sekolah vernakular mulai tahun ini, namun perlu mendapat persetujuan Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG serta Ibu Bapa. Keputusan itu dimuktamadkan selepas Kabinet sekali lagi membincangkan mengenai perkara berkenaan pada 14 Ogos lalu.